sempena Maulidur Rasul yang kita akan sambut tidak lama lagi, saya akan berkongsi 5 hadis yang dibuktikan sangat baik melalui kajian secara saintifik. Hadis ialah apa-apa sahaja yang dinisbahkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari segi perkataan, perbuatan, takrir atau sifat sama ada fizikal, akhlak dan sifat-sifat yang disandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikut adalah 5 hadis yang dibuktikan sangat baik melalui kajian saintifik. Tempat kelima, bersiwak atau menggosok gigi. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Kalau tidaklah aku menyusahkan umatku, akan aku suruh mereka bersugi pada tiap-tiap waktu ketika berwuduk." Riwayat Ahmad. Mengikut pakar sains, membersihkan gigi dengan kayu sugi mampu mengurangkan kadar bakteria berbanding memberus gigi. Ia juga mencegah infeksi dan menghentikan pendarahan gigi. Kayu sugi mengandungi enzim yang mencegah pembentukan plak dan merangsang pengeluaran air liur yang sangat baik untuk kebersihan mulut. Tempat keempat, tidur mengiring ke kanan. Daripada Al-Bara bin Azib, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, jika engkau hendak menuju pembaringanmu, maka berwuduklah seperti engkau berwuduk untuk solat. Kemudian berbaringlah di rusukmu sebelah kanan. Hadis riwayat Al-Bukhari. Mengikut pakar sains, posisi ini menghindarkan perkara berbahaya yang berlaku disebabkan peredaran yang lambat ketika tidur. Ini kerana jantung tidak terhimpit oleh berat badan. Posisi ini juga mampu meningkatkan penyerapan zat makanan dan merehatkan otak serta paru-paru. Tempat ketiga, makan kurma. Daripada Sa'ad bin Abi Waqqas, bahawa Nabi SAW bersabda, maksudnya, sesiapa yang memakan 7 biji kurma ajwa pada awal pagi tidak akan memberi mudarat sebarang racun mahupun sihir kepadanya pada hari tersebut. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Mengikut kajian ahli sains, pada sebiji kurma mengandungi kandungan nutrien yang tinggi seperti gula, serat, kalsium, vitamin dan zat besi. Kurma juga mampu membekalkan tenaga segera. Ia juga membantu mengurangkan sembelit dan menyihatkan jantung kerana mempunyai potasium yang tinggi. Tempat kedua, berpuasa. Sememangnya, banyak hadis-hadis dan ayat Al-Quran yang memerintahkan kita berpuasa. Ramai pakar-pakar perubatan juga mengakui kebaikan berpuasa. Antaranya, ia akan meningkatkan metabolisme badan, mengurangkan risiko pertumbuhan dan penyebaran tumor, mengurangkan tahap gula dalam darah serta menambah baik kesihatan kardiovaskular. Tempat pertama, 5 hadis Rasulullah yang dibuktikan terbaik melalui kajian saintifik ialah wuduk. Berwuduk ialah proses membersihkan muka dan tapak tangan serta anggota tertentu dengan menggunakan air sebanyak 3 kali. Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya umatku akan dipanggil pada hari kiamat dengan dahi, tangan dan kaki yang berseri-seri disebabkan daripada kesan wuduk. Barang siapa yang mampu daripada kalangan kamu untuk melebihkan dahinya, maka lakukan ia. Antara kebaikan berwuduk mengikut kajian saintifik ialah membasuh tangan dapat menyingkirkan 70% bakteria dan virus di tangan yang mudah merebak. Semoga kita sama-sama mendapat syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.